Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih lagi bersama dengan Santai Sejarah. Video kali ini cikgu akan kongsikan tajuk-tajuk fokus SPM 2021. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa lagi secara santai. Kita nak belajar berkaitan dengan sambungan bab kita ini, iaitu bab 8. Tajuk hari ini kita nak bincang ialah penubuhan majlis perundangan dan kabinet pelajar. Ini cikgu tak nak sentuh lah. Okey, bila kita nak belajar, pelajar sudah tentulah kena tahu tentang DSKP. Ini DSKP kita lah . DSKP kita yang berkaitan dengan ini. Oh, kita dah tahu dah kita nak belajar apa. Semalam cikgu dah sentuh berkaitan dengan pilihan raya . Jadi hari ini ialah sambungan dia. Cikgu laju sikit. Sambungan dia masih dalam bab 8, bab 9 dan bab 10 ni cikgu dah sentuh dah. Dan tumpuan bab 8 ni adalah 11.23, 11.24. Kalau kita tengok dalam bab 8 ni, kita nak belajar apa cikgu? Nampak? Menghuraikan kepentingan kepimpinan perkongsian kuasa. Dia lebih kepada sistem kabinet kita ni. Kita nak tengok fungsi MPP. Dia macam parlimen lah . Dia ada beza majlis perundangan perpaduan ni. Dia ada perpaduan, persekutuan. 2 tahun kita kena bezakan. 48, sebelum ada sistem ahli, sebelum ada pilihan raya. 1955, selepas pilihan raya. Dan kita juga akan sentuh fungsi kabinet yang terdiri daripada pelbagai kaum. Ini kalau kita nak tengok dekat buku tek lah pelajar . Kalau kita nak tengok dekat buku tek, tak perlu kot . Dia agak detail lah . Kalau kita nak tengok sedikit dekat buku tek, dia detail. Kita boleh tengok pada buku tek muka surat 204 sampai 207. Kalau kita nak tengok lah . Okey, apa yang menariknya kita nak belajar hari ini ialah pelajar, kita nak belajar tentang Majlis Perundangan Persekutuan. Ini kita dah tahu . Baik, apa itu Majlis Perundangan Persekutuan? Ini dah belajar semalam. Bagus semalam . Ramai bagi respon. Terima kasih. Bila sebut Majlis Perundangan Persekutuan pelajar, cikgu dah letak di situ 3 perkara yang pelajar pada cikgu kena tahulah. Kita tengok di peringkat awal, macam mana majlis ini ditubuhkan. Dia ditubuhkan tahun 1955 selepas kemenangan besar Parti Perikatan ni. Parti yang ada MCA, MIC, UMNO, yang mana Tengku Abdul Rahman ni dilantik sebagai Ketua Menteri. Ketua Menteri samalah . Ketua Menteri adalah Perdana Menteri. Dan fungsi dia ialah mengubal undang-undang. Ini fungsi MPP. Mengubal undang-undang pentadbiran. Macam parlimen hari ni lah mengubal. Baik, tumpuan kita ialah kepada nombor 2. Nampak? 7, nyatakan 7 orang anggota 4 markah. Mana nak cari cikgu jawapan ni? Pelajar, soalan ini direct. Maka jawapannya ialah pada tahun 1948 sahaja. Dia nak 4 markah. 52, 3. Kita ambil lah mana-mana. 7 orang anggota. Dia katakan, mungkin kita kata setiausaha kerajaan, setiausaha kewangan, peguam besar, presiden. 7 orang. Mungkin ini pun dah hilang markah. Yang kedua, dia minta perubahan. 55. Nampak perubahan. 77, 100. Dia minta yang ini tidak rasmi, yang ini rasmi. 52 ni rasmi. 35 siapa? Dia beza tu. Dulu kita tengok ada beza kan, kumpulan yang berkepentingan. Maksudnya dalam
bidang-bidang tertentu. Yang sama pun ada, macam Negeri Selat sama kan, Negeri Selat sama. Menteri Besar kalau kita tengok, ahli rasmi di kalangan pegawai pentadbiran kerajaan persekutuan. Dulu tak ada Menteri Besar, sekarang dah ada Menteri Besar. Ini pun pelajar kalau tak betul-betul hilang markah ni, cara kita nak ingat senang saja pelajar. Cuba kita cari, paling-paling tak ada pun 52 daripada pilihan raya. Satu. Dua. Dua wakil daripada Negeri Selat. Bagilah contoh, iaitu mungkin ada markah di situ, iaitu Melaka dan Pulau Pinang. Okey, last dua. C, dia dah pergi keempat lah, kesan penemuan Majlis Perundangan Persekutuan bagi mencapai. Kesan dah ada, Tunku Abdul Rahman dilantik sebagai Ketua Menteri. Satu, ini fakta. Dan tugas, mengambil tugas daripada Pesuruhjaya Tinggi. Sini dah dapat dua markah. Walaupun begitu, kita nampak Pesuruhjaya Tinggi masih memegang tampuk kepimpinan dan diberikan secara peringkat-peringkat dua markah. Adakah semua dibagi kepada rakyat Malaysia, rakyat Tanah Melayu pada waktu? Tidak. Pegawai British memindahkan tanggungjawab ini secara beransur-ansur. Kita dah ada sistem ahli kan, dan bila dipindahkan, dia pegang pula jawatan-jawatan besar seperti, nampak, bidang keselamatan ni, sini dapat tiga, cukuplah kita ingat. Bawah itu pun kita boleh jaga bagi kesan. Kalau nak bagi lebih, tak ada masalah. Sebab MPP ni, yang kita nampak dia sebagai satu lambang kejayaan kita dalam pentadbiran demokrasi. Okey, yang ini ada dalam buku teks, cikgu dah ulas dalam video sebelum ni. Cikgu tak berniat lah. Okey. Jadi kena baca seterusnya kita nampak semuanya, kita nampak ada dalam buku teks. Baik, peranan kabinet. Cikgu, apa peranan kabinet? Siapa yang terlibat? Okey, kalau kita tengok soalan pelajar, tengok pada soalan itu, kita akan nampak siapa yang terlibat dalam kepimpinan kabinet pertama. Tengok pada stimulus ini ialah stimulus. Siapakah yang, nama tu yang terlibat tu? Tengok nama pun dah ada. Jadi yang ini cikgu yakin pelajar dapat markah lah. Sebab dalam kita menjawab soalan ini, siapa yang terlibat ni, pelajar kena memahami dengan detail lah. Ada 10 orang menteri, dan pada waktu ini masih ada pegawai British yang cikgu bagi tahu tadi. Sebab pegawai British ni masih memegang jawatan, jawatan besar. Seperti kewangan, ekonomi, pertahanan. Ni kita nampak kan, kewangan, ekonomi, pertahanan. Yang lain-lain tu diserahkan secara beransur-ansur. Empat markah, tengok di sini cikgu rasa pelajar dapat. Peranan, fungsi. Kalau kadang-kadang kita jumpa kan, jelaskan peranan, dia nak jelaskan, eloklah bagi fakta dan huraian. Jelaskan peranan kabinet pertama. Empat markah saja pelajar. Markah banyak ni cikgu ambil sebahagian. Ini cuba bayangkan peranan kabinet hari ni. Nampak? Dia ada dua yang pelajar kena faham, iaitu model Westminster. Kita mengikut model British ini. Maksudnya kita menggunakan pakai sistem British, dan kabinet ni dia minta kuasa veto. Kuasa yang diberi, diberikan kuasa tertentu. Ini dibatalkan kepada Pesuruhjaya Tinggi. Maksudnya Pesuruhjaya Tinggi tu tidaklah ada power sangat. Yang lain tu kita nampak bincangkan soal kewangan, perkhidmatan awam, keselamatan. Ini boleh ambil di sini pelajar. Pelajar ada dua, minister ada veto, dapat dah dua markah. Itu sini. Empat, buktikan kabinet kompromi. Kenapa kita katakan kompromi? Dalam kabinet kita ni, dia melibatkan semua kaum. Semua kaum. Ada Melayu, ada Cina, ada India. Siapa yang pegang sebagai Menteri Kesihatan? Contohnya, Cina pegang Menteri Kesihatan. Kisah pada MCA. Witi Sambatan pegang apa? Baik, di sini pelajar, boleh kita detailkan, kita tengok betul-betul semula pada buku teks ni. Pada bahagian ini. Kita nampak di sini kan, cikgu letak pada bahagian inilah.
Kalau kita nak tengok di sini, kita tengok dengan detail, kita akan nampak Witi Sambadan, tugas terawalnya menjadikan perkhidmatan awam bercorak tempatan, di mana dia ni beliau telah apa, mengurangkan pegawai Eropah secara beransur-ansur lah dalam sistem pentadbiran kita. Ini kita nampak. Yang kedua, siapa lagi kita nampak? Chinese pula. Leong Yu Koh. Leong Yu Koh ni Menteri Kesihatan, tanggungjawab memenuhi manifesto. Jadi secara tak langsung kita nampak Tun Razak Menteri Pelajaran. Jadi menjawablah soalan ini, kalau kita tengok berkaitan dengan kabinet ini pelajar, kompromilah, kerjasama di antara semua kaum di negara kita untuk memastikan negara kita ni terus berada dalam sistem pentadbiran mengikut acuan kita sendiri. Okey, yang ini nampak dia pair kan dengan soalan 8.2 pelajar kan, pilihan raya kan. Okey, cukup, kita tak nak panjang-panjang. Kalau kita nak detail, nanti kita akan buat kelas, pelajar masuklah kelas saya secara berjamaah. Okey, terima kasih, jumpa.